Apa yang anda boleh buat, anda kena pergi ke majikan anda untuk mengemukakan borang pendaftaran majikan yang lengkap dan bawa borang tersebut ke pejabat PTPTN untuk buat potongan gaji secara berkala. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan kepada anda apakah cara untuk anda buat pembayaran balik kepada pinjaman PTPTN anda. Okay, so dalam video kali ini saya nak kongsikan tiga cara. Maklumat ini sangat-sangat penting terutamanya bagi mereka yang fresh graduate baru saja tamat pengajian anda dan anda baru memulakan pekerjaan anda. Dan anda nak tahu apakah cara untuk bayar balik pinjaman PTPTN anda. Yalah, anda seorang masyarakat yang bertanggungjawab. Kita dah pandai pinjam, kita kena pandai bayar balik. Alright. So, yang pertama adalah melalui kaedah secara talian. Kaedah pertama ni sangat-sangat sesuai bagi mereka yang mungkin tidak ada masa nak pergi kepada kaunter PTPTN untuk bayar hutang anda. Anda boleh bayar menggunakan online banking anda. Ada beberapa bank yang menyediakan perkhidmatan online banking ini di mana anda boleh bayar terus PTPTN. Antara bank Contohnya macam Maybank, CIMB, RHB, Bank Rakyat dan sebagainya. So, just check with your banks, anda boleh bayar semula duit PTPTN anda melalui online banking anda masing-masing. Dan bagi mereka yang mungkin advance sedikit, anda nak bayar menggunakan aplikasi e-wallet anda pun boleh. Tak ada masalah. Anda boleh bayar menggunakan Touch and Go e-wallet anda ataupun Boost. Biasanya kalau touch n go e-wallet ataupun kalau bus anda pergi dekat services dan anda cari bills okey ah kat situ anda boleh bayar semula menggunakan aplikasi e-wallet. Cara yang kedua pula adalah menggunakan kaedah secara potongan gaji. Dan benda ni sangat-sangat uh, common for government servant. Tetapi bagi mereka yang kerja swasta, okay, duit anda tak automatically deducted. Kalau anda ada pinjaman PTPTN, apa yang anda boleh buat? Anda kena pergi ke majikan anda untuk mengemukakan borang pendaftaran majikan yang lengkap dan bawa borang tersebut ke pejabat PTPTN untuk buat potongan gaji secara berkala. Dan cara ketiga dia yang mungkin ramai orang tak tahu. Okay? Iaitu dengan menggunakan KWSP anda. Ramai sebenarnya yang tak tahu anda boleh gunakan duit KWSP account 2 untuk bayar semula duit PTPTN anda. Benda ni sangat-sangat sesuai kalau anda mungkin eh mungkin anda dah kerja 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Okay, uh, maksudnya anda dah kerja lama, loan PTPTN ni masih ada lagi Dan anda nak langsaikan duit PTPTN ni sekaligus Sebab bila anda langsaikan duit PTPTN, anda akan dapat inisiatif-inisiatif uh, Daripada PTPTN seperti discount 10% atau 15% So what you can do is you can access duit daripada KWSP account 2 anda So technically anda tak gunakan gaji anda, tapi anda gunakan duit Simpanan dalam KWSP, tapi KWSP ni kena ikutlah syarat-syarat dia. Maksudnya, duit anda dalam KWSP account 2 mesti ada, mesti cukup. Kalau tak cukup, macam mana nak bayar? Sebab tu saya cakap kalau bagi mereka yang mungkin dah kerja, eh, dah kerja beberapa tahun dan sesuai untuk menggunakan kaedah ketiga. Kalau bagi mereka yang memang betul-betul fresh graduate, baru saja kerja sebulan dua bulan, so anda tak bolehlah nak gunakan kaedah yang ketiga, anda kena bayar secara online ataupun secara potongan gaji. Okay, so there you go. Itu saja untuk video kali ini. Jika anda nak tahu lagi tips-tips kewangan yang lain, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, Dr. Adam Zubir. Dalam tu ada macam-macam topik kewangan yang saya dah kongsikan sebelum ini, termasuklah video-video tentang PTPTN. Dan jika anda ada sebarang persoalan ataupun sebarang komen, nyatakan dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda dalam video yang lain.